Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an, waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar, waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma wasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini, tadabbur Al-Quran, dan Al-Quran adalah kalamullah, dan ulama berkata membincangkan kalamullah, sesuatu yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala, perbincangan yang mulia dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seperti itulah majlis kita pada pagi ini, dicintai oleh Allah dan disukai oleh para malaikat, dan Rasulullah SAW amat menyayangi majlis-majlis seperti ini. Mudah-mudahan ya, kita dapat mengisi majlis kita ini betul-betul dengan perkara yang bermanfaat untuk dunia kita dan juga untuk akhirat kita, untuk dapat menambah ya, kekuatan diri kita, kekuatan dalam kita dalam mengharungi kehidupan dunia yang penuh pancaroba ini. Baik, saudara fillah ni kasih sekalian, tidak lupa juga kita menyampaikan salawat dan salam kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda Rasulullah SAW sudah berjuang dengan begitu besar perjuangannya untuk menyampaikan agama Allah ini, sehingga kita yang duduk di tempat yang jauh daripada asal wahyu, iaitu di Mekah dan Madinah, kita dapat tempiasnya dan kita mendapat hidayah juga. Bahkan kita hidup beribu tahun selepas Rasulullah SAW, tetapi kita diberi kurniaan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat menikmati manisnya iman dan indahnya Islam. Islam adalah agama yang indah, agama yang Masya Allah. Dan juga iman yang ada dalamnya itu Masya Allah. Inilah iman yang manis yang menyebabkan kita merasa hidup kita bertuah dalam harian kita. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebagaimana saya beritahu tadi bahwasanya tadabbur kita terhadap surah An-Nahl sebenarnya dah sampai pada pertengahan. Ya, target kita sebenarnya awalnya pada bulan Ramadan kita dapat membincangkan seluruh surah An-Nahl, tetapi Allah takdirkan kita hanya dapat membincangkan separuhnya saja. Karena kita ini tidak ada exam dia, tak ada silabus tertentu ataupun muqarrar nama dalam bahasa Arab yang perlu kita habiskan, ya. Maka kita cuba untuk mengisi tadabbur kita ini dengan santai, ya. Dalam arti kata, saya sangat menggalakkan kita interaktif, ya. Tuan-tuan puan-puan mendengar daripada saya, kemudian tuan-puan ada komentar ataupun pandangan yang baik yang boleh dikongsikan, kita boleh bincang. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka kita sampai pada pertemuan kita yang lepas adalah pada ayat yang ke-68 dan 69 daripada surah An-Nahl. Saya harap tuan-puan masih lagi bersama tuan-puan kasih sekalian, iaitu Al-Quran terjemahan. Al-Quran terjemahan, yang mana kita dapat membacanya dan kita juga dapat melihat
halaman ataupun muka surat dia, ayat-ayatnya ya. Dan saudara fillah yang kasih sekalian, kalau boleh Al-Quran dia juga adalah terjemahan Al-Quran dengan susunan biasa ya. Susunan biasa macam mana? Halaman dia halaman biasa ya, yang satu page betul-betul dan terjemahannya di sebelah. Sehingga apabila saya sebut ayat kadang-kadang dan saya sebutkan halaman dia atau muka surat dia, maka tuan-puan dapat rujuk dengan cepat dan pantas sebab sesuai atau sama nombor muka surat tuan-puan dengan nombor muka surat yang saya sampaikan. Jadi bagi peserta yang baru boleh cari Al-Quran terjemahan yang seperti yang saya sebutkan tadi. Baik, saudara fillah ni kasih sekalian. Ya, alhamdulillah 99 dah 100 orang bergabung dengan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan kita makin ramai lagi Baik. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, saya mendetailkan lebih tentang lebah ya. Kelebihannya sebab apa? Rasulullah SAW pernah bersabda dalam hadis sahihnya, mukmin yang benar itu seperti lebah ya. Dan pada ujung ayat 69 daripada surah An-Nahlnya, Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita untuk menjadi kaum yang bertafakur. Kaum yang bertafakur bagaimana? Kaum yang memikirkan satu perkara untuk mendapatkan satu wisdom, kita cakap sebelum ini. Itu satu hikmah yang mana dengan hikmah ini membantu kita menghadapi kehidupan ini. Hikmah ini menyebabkan kita apabila menghadapi situasi yang hampir sama, kita cepat teringat. Tatadzakkar, kita teringat dengan apa yang telah berlaku tersebut dan biasanya apa yang berlaku tersebut ada kaitannya dengan yang sebelumnya. Apabila kita dapat selesaikan sebelum itu dengan cara tertentu seperti ini, maka kita akan ambil pelajaran itu, kita cuba kaitkan. So kita tidak terlalu mengelabak apabila berhadapan dengan situasi tertentu dalam kehidupan kita. Kita tetap tenang. Di sinilah rahasia kaum yang bertafakur ini apabila menghadapi situasi berat dalam kehidupan, dia tetap tenang. Sebab apa? Dia tahu ini lebih kurang seperti itu dulu dan kalau aku boleh keluar daripada kesusahan yang seperti itu, insya-Allah yang kali ini pun saya boleh hadapi insya-Allah. Allah akan tolong aku sebagaimana dia telah menolong aku dahulu. Perasaan seperti ini perlu ada pada seorang dan ini kita sudah bincangkan dari awal surah tadabbur kita terhadap surah An-Nahl ini. Sangat penting reflection terhadap apa yang telah berlaku pada kita. Reflection kepada apa yang telah berlaku itu tuan-puan untuk apa? Untuk ambil pelajarannya. Ada orang tuan-puan yang mengingat peristiwa silam tetapi menyebabkan dia itu tidak boleh berbuat, tidak boleh move on, tidak boleh berkembang. Menyebabkan dia berada di takut yang sama, bahkan lebih teruk lagi, lebih parah lagi. Dia step back, dia balik ke belakang, surut dari seorang yang positif menjadi negatif, dari seorang yang bersemangat menjadi seorang yang lemah semangatnya. Sebab apa? Dia melihat peristiwa lepas dengan kacamata negatif. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, orang-orang yang menjadi mukmin berdasarkan tadabbur kita terhadap surah An-Nahl ni, yang bertafakur ini melihat peristiwa lepas tuan-tuan untuk mengambil pelajaran, untuk mengambil hikmah. Apa dia yang lepas tu, hikmah ni? Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, perbincangan kita lebih detail tentang surah An-Nahl untuk kita dapat hikmah tadi tu. Hikmah Allah letakkan pada banyak hal. Ada pada peristiwa yang berlaku pada kita, ada pada makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang pada makhluk ciptaan Allah terdapat juga hikmah-hikmah yang kita compare dengan diri kita, sebenarnya lebih kurang juga. Jadi ada relationship, ada hubung kait antara apa yang berlaku pada diri kita dengan apa yang berlaku di luar kita. Ingat, sebagaimana kita sebutkan, ada di diri kita ini alam sughra nama dia. Ada alam kubra. Alam sughra adalah alam yang ada dalam diri kita. Dan alam kubra pada itu alam yang ada di luar diri kita. Yang ada langit dan ada matahari, ada bulan, ada bintang.
Alam sughra dalam diri kita, kata ulama, juga adalah ada ciri-ciri seperti itu. Maka dalam hati kita ada yang umpama matahari, ada yang umpama bulan, ada umpama bintang. Maka kita cuba perbandingkan itu. Cuba kaitkan dengan diri kita. Ini namanya tafakur, tuan-tuan. Tafakur menghubungkan sesuatu yang berlaku di sekeliling kita dengan apa yang berlaku pada diri kita. Ya, baik. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka kita pada perbincangan lepas menjelaskan bahawasanya Syekh Abu Talib Al-Makki ada menyebutkan 40 persamaan antara lebah dengan mukmin sejati. Mukmin produktif yang kita bincangkan dalam surah An-Nahl ni. Ada berapa? Ada 40. Siapa ingat lagi? Dah berapa poin dari 40 ini kita bincangkan? Saya ingin tengok. Siapa yang follow saya pada hari Isnin lepas? Ada berapa? Selamat bergabung Kak Mariam Ernest. Ahlan wa sahlan. Siapa ingat dah berapa poin kita bincang? Ya. Ya, 24 poin sudah. Ya, terima kasih Kak Aizah Jaafar karena mengingatkan kita pada poin yang kita dah bincang Dan juga Kak Zaleha dan selamat bergabung kepada Kak Cik Fatimah Kak Hafizah Hafiz, alhamdulillah dengan izin Allah dapat ikut kuliah Ustaz walaupun sibuk dengan hal dunia. Ya, kita kena cuba untuk mencuri masa mencuri masa untuk bersama dalam majlis-majlis ilmu seperti yang kita buat ini Okay, terima kasih kepada Kak Norma, Kak Rahimah, kakak saya Dania Sulaiman dan juga yang lain ternyata menjawab betul maknanya mereka ada bersama dengan kita pada pertemuan yang lepas. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka saya akan membincangkan iaitu poin yang ke-25 karena kita dah bincang sebelum ini 24 seperti mana disebutkan oleh Umi Fauziah dan Kak Ratijah ada 24 dah. Maka kita akan sambung pada poin 25, tuan-tuan. Apa dia poin yang ke-25? Persamaan antara lebah dan mukmin sejati yang ia merupakan satu kelebihan dan kita kalau boleh meniru kelebihan lebah ini dan kita bandingkan dengan diri kita, adakah sifat ini pada diri saya? Apa dia, tuan-puan kasih sekalian? Lebah hanya memerlukan 3 perkara saja dalam hidup dia. Dan dia fokus mengambil 3 perkara ini saja daripada dunia ni. Apakah itu? Iaitu lebah perlukan 3 perkara. Satu adalah dia perlukan air untuk minum dia. Yang kedua adalah dia perlukan nektar ataupun bunga. 3 perkara. Yang ketiga pada itu, dia memerlukan tempat yang bersih. Ini 3. Jadi, lebah hanya perlukan 3 untuk hidup. Satu apa? Perlukan air untuk minum. Kedua, perlukan bunga untuk makanan dia, kan? Untuk bahan produksi dia. Dan yang ketiga apa tadi tu? Memerlukan tempat yang bersih dan kondusif untuk dia memproduksi, untuk dia menghasilkan manfaat dalam bentuk madu ataupun propolis. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia 3. Lain daripada itu, lebah tak pandang sangat. Dia tak pandang. Dia tak peduli sangat. Dia tak peduli. Maka mukmin yang produktif, mukmin sejati, dia pun memerlukan 3 perkara utama dalam kehidupan dunia dia ni. Apa 3 perkara utama yang akan menjadi keutamaan dia? Dari dunia ini dia perlukan ilmu. Maka mukmin sejati ini pencinta ilmu. Mana
tempat yang ada majlis ilmu, dia akan datangi. Ya. Dia sangat mencintai ilmu, tuan-tuan. Maka saya yakin, saudara-saudari, tuan-tuan, puan-puan yang ada bersama saya pada pagi ini adalah di antara pencinta ilmu. Ya. Masya Allah. Nilai-nilai itu sudah ada pada tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari semua. Buktinya apa? Kalau orang yang dalam keadaan sekarang ini, ya, dalam keadaan lockdown, ya, apa mereka kata? Alah, tak ada kesempatan macam mana, tak boleh nak pergi majlis ilmu lagi, tak apalah, duduk baring je lah, makan, minum sajalah. Tapi tuan-puan kata saya tidak berprinsip seperti itu. Ketika ada peluang-peluang, tuan-puan dengar ada majlis ilmu online, kan? Tuan-puan pun ikut. Ini tanda kita pencinta ilmu. Maka Rasulullah pun pernah mengingatkan, tuan-puan kasih sekalian, tentang orang yang berkaitan dengan ilmu ni. Pernah dengar tak? Saya rasa tuan-puan pernah dengar. Kita dalam bab ilmu ini, kalau boleh, kata Rasulullah SAW, kun aliman. Jadi orang alim. Jadi ulama itu sendiri. Ya. Yang mana kita ada prinsip-prinsip ilmu itu, dasar-dasar keilmuan itu ada pada diri kita. Dan kita boleh apply, kita boleh menyampaikan pula, mengajarkan pula. This is the best one. Ya. Ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, malaikat sangat jealous dengan orang alim, ya. Terutama orang alim yang beramal dengan ilmunya. Sehingga Nabi Adam alaihissalam disuruh malaikat sujud kepadanya sebabkan apa, tuan-puan? Sebab ilmu dia. Wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Adam diajarkan ilmu yang tidak diajarkan kepada malaikat, yang tidak diberikan pada malaikat. Tapi malaikat ini makhluk bagus, tuan-puan kasih. Ketika dia tahu bahawa dia ada kekurangan dari segi ilmu, maka dia mencintai orang alim. Maka dia mencintai majlis ilmu. Maka malaikat suka mencari mana-mana tempat majlis ilmu, maka dia naungi. Seperti sabda Rasulullah SAW. Maknanya dia suka cinta dengan majlis ilmu. Oleh itu kalau boleh jadi alim. Orang yang alim, kata Rasulullah SAW, makhluk Allah yang lain berdoa untuknya agar diberikan rahmat, diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sampai ikan-ikan yang ada dalam lautan, ya, berdoa untuk dia, untuk kebaikan dia. Jadi, perempuan kasih ambil peluang untuk menjadi orang alim. Kalau tidak, apa dia yang kedua, kata Rasulullah SAW, au muta'alliman, ataupun orang yang belajar. Sebenarnya seorang yang alim dia akan selalu ingin belajar. Tapi kalau memang kita tak sampai kepada darjat alim, dan kita perlu terus belajar. Sampai bila Ustaz? Sampai mati. Ya. Minal mahdi ilal lahdi. Ya. Anti Khadijah. Ya. Itu mukmin sejati, mukmin produktif adalah pencinta ilmu. Yes, suka kepada ilmu. Suka belajar. Ada peluang dalam bidang apapun juga. Saya terus terang, tuan-puan, ada bidang apapun saya akan cuba pelajari. Yang baiklah, yang sesuai dengan, ya, diri saya. Ya. Maka dalam terakhir-terakhir ini, tuan-puan, saya belajar perubatan. Ya. Antara yang saya belajar adalah perubatan homopati sekarang. Ya. Dulu saya belajar perubatan Islam sampai meruqyah orang. Ya. Penat juga, ya kan? Tapi ya, lepas tu saya belajar ilmu yang lain. Homopati nama dia. Ya. So, tuan-puan kasih sekalian, untuk siapa? Untuk diri saya dan untuk anak saya. Jadi, orang belajar selalu. Saya belajar teknologi ni, tuan-puan. Saya tahu bahawa teknologi ini diperlukan untuk dakwah. Belajarlah edit video. Belajarlah menyampaikan secara online ni. Dia kena rajin juga ni. Saya kadang-kadang dok tengok YouTube untuk belajar ni, tuan-puan. Sampai tengah malam juga. Macam mana buat ni, kita belajar terus, improve diri kita. Dalam arti kata adalah mukmin produktif adalah dia pencinta ilmu dan dia selalu ingin belajar selalu. Dan kalau tidak menjadi seorang pelajar, kadang-kadang kita ada kesibukan, tak sempat menuntut ilmu. Tapi kata Rasulullah, kalau boleh, au muhibban, ataupun
menjadi pencinta orang yang menuntut, pencinta orang alim, orang berilmu, dan pencinta orang yang belajar menuntut ilmu. Jadi suka tengok pelajar. Ya, Masya Allah, bagusnya. Ya. Sebagaimana saya jumpa kadang-kadang orang-orang kaya tuan-puan, dia masa saya nak belajar tak ada ustaz. Nak jadi orang alim macam ustaz tak boleh ustaz. Tapi saya paling suka adalah suka tengok budak-budak belajar ni. Ketika bawa budak-budak tahfiz ya kan. Masya Allah, dia suka sangat. Jadi paling kurang kita yang ketiga ini, muhibban, mencintai orang yang menuntut ilmu, mencintai orang alim, suka tengok tu. Dan yang keempat kata Rasulullah, wala takun rabi'an, jangan kamu jadi orang keempat. Apa dia tu? Dah lah tak nak belajar, dah lah tak ada ilmu, tak nak belajar pula, dan benci pula kepada orang alim, benci pula kepada orang belajar, benci kepada ilmu, dia tak suka. Maka dia kekal jadi orang jahil, dan dalam masa yang sama adalah jahil memudaratkan orang pula tu. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, perkara pertama yang selalu dikejar oleh mukmin produktif, mengambil pelajaran kepada lebah yang kita sebut tadi, ada 3 perkara, iaitu adalah ilmu. Dikejar ilmu. Yang ketiga kata Syekh Abu Talib Al-Makki adalah iaitu zikrullah. Dia kejar bagaimana untuk banyak mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab mengingat Allah ini akan memberi impak positif pada dirinya, iaitu ketenangan dan ketentraman, kebahagiaan. Sebagaimana difirmankan Allah, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah yang dapat boleh memberi ketenangan, kata Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu zikir. Ilmu saja tak cukup apabila kita tak iringi dengan zikrullah. Ilmu, maka sebelum ini kita belajar ulul albab, tuan-puan dan saudara, dia menggabungkan antara ilmu dengan zikrullah. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ilmu dia itu diiringi dengan zikir, ataupun zikirnya diiringi dengan ilmu. Ini dia, 3. Kedua. Yang ketiga apa dia? Mereka akan ambil peluang hidup di dunia, tuan-puan, bagaimana nak beramal banyak, bagaimana nak memberi manfaat yang lebih lagi, manfaat pada dirinya, manfaat pada orang lain. Ini yang perlu dikejar, yang perlu diburu, yang dibuat di dunia ini, tuan-puan, targetkan untuk 3 perkara ini. Yang lain itu bersifat secondary, bersifat apa dia tu? Tambahan saja. Jangan menghilangkan fokus kita daripada 3 perkara ini. Kadang-kadang orang, tuan-puan dan kasih sekalian, lupa pada fokus utama dia ni. Apa dia? Memburu sesuatu yang tak pernah kita rasa ketenangan daripadanya. Memburu dunia, mengejar populariti. Ini akan menyebabkan kita nanti menjadi penat. Yang akhirnya juga dunia ni tak dapat, akhirat tercicik, ya kan? Dunia kalau tuan-puan kejar memang tak akan puas. Bagaimana sabda Rasulullah SAW, kalau manusia ni diberi satu lembah emas ataupun satu bukit emas, dah dapat bagi dia, minta 2 yang kedua. Saya nak satu bukit lagi. Dah bagi 2, dia minta yang ketiga. Dia takkan pernah puas. Sampailah perutnya diisi oleh tanah, kata Rasulullah SAW. Nanti kata dia mati, barulah dia kata puas hati. So, pelajaran kita adalah lebah mengambil daripada dunia ni apa yang dia perlukan saja. Apa yang dia perlukan. Kalau Syekh Abu Talib Al-Makki mengatakan bahawasanya ada 3 perkara, iaitu ilmu, zikir dan amal. Bagi saya adalah tadi dia perlukan air. Kalau kita lihat lebah tadi perlukan air. Saya justru melihat dari perspektif yang lain, itu air ini memang ilmu dari, iaitu memerlukan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Air kita kata adalah hidayah Allah, petunjuk Allah. Petunjuk Allah itu akan menghasilkan ilmu nanti.
ya, dan diburu adalah petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua diperlukan adalah bunga, ya, bunga ataupun nektar yang dimakan. Kita perlukan adalah iaitu daripada dunia ini tuan-puan, makanan yang halal, yang baik, yang thayyiban. Ini menurut saya, ya. Ya, kita perlukan halal. Jadi yang kita kejar di dunia ini yang halal. Yang halal saya makan. Yang tak halal saya tak akan pandang. Saya tak teringin langsung. Ya, ini dia. Dan dia perlukan tempat yang produktif, yang aman, bersih. Iaitu tuan-puan dan kasih sekalian, kita perlukan. Kita mau tak mau tuan-puan perlukan tempat yang selesa dalam hidup kita. Hingga Rasulullah SAW ada menyebutkan bahawasanya di antara asbab kebahagiaan kita di dunia pada tuan-puan dan kasih, itu markab, iaitu kenderaan yang baik. Zaujatun salihah dulu kan, iaitu isteri yang baik. Dapat isteri yang soleh, itu satu nikmat. Atau pasangan yang soleh, tuan-puan, satu nikmat yang besar. Yang mana biasanya isteri soleh atau pasangan soleh membantu kita untuk lebih taat kepada Allah, membantu kita untuk mudah melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, ya, menjadi hamba Allah yang beribadah, ya, yang kenal Allah. Ini suatu nikmat. Apalagi tuan-puan kasih sekalian yang akan mendatangkan kebahagiaan pada kita, iaitu anak-anak yang soleh, ya, anak-anak yang soleh, ya, anak-anak yang akan membantu kita juga melakukan ketaatan, ya. Dan di antaranya adalah rumah yang baik, kenderaan yang baik, kata Rasulullah. Ada tu, maka syurga dunia dah tu. Ya, dan saya rasa tuan-tuan perempuan kat sini ada yang bertuah dapat perkara-perkara tersebut, empat perkara tersebut. Alhamdulillah pasangan saya ustaz baik, sokong saya. Saya cakap saya nak pergi majlis ilmu. Pergilah, dia kata. Maka ada yang dihantar, ada yang pergi sekali, ya. Masya Allah, ini satu nikmat besar, ya, yang perlu kita syukuri. Anak-anak alhamdulillah duduk membesar ustaz, jadi orang-orang yang sejuk mata memandang. Alhamdulillah, ya. Syukur, ya. Dan alhamdulillah kereta okey, ya kan. Rumah okey, rumah besar pula tu, ya kan. Suruh besar, penat nak jaga pula ustaz. Dulu masa muda bolehlah kemas-kemas dari ujung ke ujung, ya kan. Sekarang ustaz, ujung bilik pun tak terkemas, ya kan. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, ya. Jadi oleh itu ingat, mukmin produktif, fokus kepada apa yang diperlukan daripada dunia ini. Kalau Syekh Abu Talib Al-Makki dia kata diperlukan adalah ilmu, zikir dan amal soleh. Tapi kalau saya lihat daripada perspektif saya adalah membandingkan dengan apa yang ada, disebutkan tentang yang diambil oleh lebah, iaitu air, kemudian apa tadi, bunga, dan juga adalah tempat yang bersih. Maka saya menganggap bahawasanya itu air itu yang perlukan adalah ilmu. Ilmu ini akan membawa kepada kebaikan yang lain, ya, kepada zikir, pada amal soleh, ya. Dan kedua adalah iaitu, ya, makanan yang halal. Maka halal sangat penting. Halal yang baik dia akan membantu kita untuk mudah, ya. Ketahuilah tuan-puan, di antara pemudah untuk kita taat kepada Allah, melakukan, ya, amal soleh adalah iaitu makanan ini. Maka jagalah makanan. Maka ulama dahulu dan sahabat-sahabat Nabi tuan-puan sangat sensitif dalam bab makanan ini. So jangan ambil remeh, penting, ya. Dan juga adalah tempat. Tempat sebagaimana kita bincang sebelum ni tuan-puan dan kasih sekalian, itu tempat yang baik. Kalau sekiranya tempat itu tak baik, kita perlu berhijrah, tinggalkan. Ya. Baik, saudara fillah dikasih, itu poin yang ke-25. Saya nak masuk pada poin yang selanjutnya, poin yang ke-26, ya. Iaitu, tuan-puan dikasih sekalian, lebah dari segi bentuk, dari segi penampilan tak berapa, tak adalah nampak cantik sangat, tak adalah nampak hebat sangat, ya kan. Kalau kita nampak besar belakang, ya kan, ataupun, ya, penampilan tidaklah menarik sangat, ya. So tuan-puan dikasih sekalian, tetapi, ya,
jiwa lebah ataupun kedudukan lebah itu. Selain itu adalah juga hati dia yang bersih, dia tak nak kacau orang, tak nak ganggu orang, ya kan? Dan hasil yang dihasilkan pun baik. Maka ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, ya. Mukmin juga apa dia? Adalah orang yang pentingkan kualiti. Ya. Penampilan perlu, kata adalah jaga kebersihan. Ya. Kata Rasulullah SAW, Allah itu cantik. Yuhibbul jamal. Allah, innallaha jamilun. Allah itu maha cantik dan dia suka yang cantik. Bukan makna di sini tuan-puan, ketika kita mengatakan seorang mukmin itu pentingkan kualiti, ya. Dan dia menafikan kepada yang zahir, tidak, ya. Kalau boleh gabung semua, kombinasi semua, ya. So, tetapi fokus utamanya adalah kualiti dalaman dia, kualiti diri dia, ya. Sebagaimana kualiti diri manusia, tuan-puan, bergantung pada hati dia. Bergantung kepada iman dan keyakinan dia. Ya. Dan juga bergantung kepada apa? Bergantung kepada apa yang dihasilkan, manfaat yang dia keluarkan. Seperti mana lebah dia menghasilkan madu yang bermanfaat untuk manusia. Maka pastikan apa yang kita buat berasal daripada hati yang suci bersih, hati yang ikhlas, hati yang mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak diselubungi oleh riya, apatah lagi oleh syirik, tapi adalah hati yang bersih. Ya Allah, memang nak harapkan redha-Mu, ya Allah. Maka dalam masa yang sama kita cuba jaga apa yang kita hasilkan, amal soleh yang kita buat adalah in the best way. Ingat tuan-puan dan kasih sekalian, dalam surah Yunus Allah menyebutkan, Allah nak tengok kaifa ta'malun. Maka Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi dalam kitab beliau, tuan-puan, kalau tak silap saya, berkaitan dengan hati, ada menyebutkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala apabila melihat kita melakukan amalan, dua soalan yang akan diperhatikan. Soalannya limadha wa kaifa. Allah Subhanahu wa taala apabila melihat hamba melakukan satu perkara, dia akan selalu perhatikanlah limadha, why. Kenapa kamu melakukan? Maka jawapan untuk kenapa kamu melakukan mungkin banyak jawapan dia. Tapi jawapan yang betul mestilah kerana-Mu, ya Allah. Ini dia. Maka jangan sampai kita tak ada kerana Allah itu. Mesti kerana-Mu, ya Allah. Ini landasan pertama. Ya. Yang kedua adalah kaifa. Bagaimana? Bagaimana ini boleh dijawab dengan macam-macam jawapan. Tapi jawapan yang betul, kata Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah adalah, iaitu aku mengamalkannya berdasar apa yang kau ajarkan dalam Al-Quran dan dalam sunnah-Mu. Sunnah Rasulullah SAW. Sunnah Rasul-Mu. Ya. Apabila kita dapat jawab seperti itu, apa yang kita buat itu berdasarkan dua perkara tadi, insya-Allah pas, luluslah tu. Ya. Kita lepas. Ya. Amalan kita itu akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, mukmin pentingkan kualiti diri, kualiti amalannya, kualiti apa yang dihasilkan. Kalau boleh dihasilkan dengan cara yang lebih baik. Maka saya cuba untuk upgrade, belajar tuan-puan, macam mana nak hasilkan life lebih baik tuan-puan. Sehinggalah kita pada hari ini. Agak-agak tuan-puan, life kita hari ini better than before atau it's the same? Okay. Okay, Anti Syamsiah Yaakob. Ahlan wa sahlan nanti, ya. Selamat bergabung, ya. Datin Zaitun Palil, ada gangguan Ustaz. Gangguan apa? Adakah tidak jelas? Ya. Okay, Kak Syida, betul Kak Syida, ya. Jangan ambil remeh bab makanan, ya. Bab makanan sangat penting, ya. Okay, Kak Norisha, alhamdulillah better. Alhamdulillah better, Dan juga
Kak Aziza Jaafar, better. Alhamdulillah. Sebab saya bolehlah sikit buat pula apa namanya, poin-poin yang kita bincangkan. Ya, Kak Nakiah, much better. Alhamdulillah. Kak Z, Alhan Wasalan, selamat bergabung Kak Z. Ya, Kak Norisha, Alhamdulillah, jelas ya. Kak Aisyah Abdul Manah, everything okay Ustaz? Alhamdulillah, okay. Baik, Alhamdulillah pun kita, peserta kita makin ramai. Nampak ada 125 orang sekarang. Kak Tasnim kata ada 122. Tapi yang saya nampak sekarang ada 125. Up and down. Ada berkurang ada lebih. Baik. InsyaAllah kita akan sambung Kak Asmah. Ya. Dari Pandan Mewah. Alhamdulillah. Jadi, tuan-tuan dan kasih sekalian, kita cuba terus untuk memperbaiki. Kak Farah pun kata, Kak Kalsum juga Kak Mariam, alhamdulillah. Kak Tahira dari Sungai Buloh clear Okey. Dan siapa yang ada gangguan tuan-puan, dia boleh keluar dulu sekejap, kemudian dia masuk balik. InsyaAllah dia akan ini balik jelas balik. Much better. Okey. Jelas Ustaz Kak Masyitah. Okey, baik. Tuan-puan sekalian, iaitu Tuan Muhammad Syazwan Waalaikumsalam. Baru bergabung hari ini. Selamat bergabung Tuan semoga perkongsian kita ini bermanfaat. Baik, tuan-puan kasih sekalian. Jadi kita kembali, ingat perbincangan kita adalah pendetailan mengenai kehebatan lebah dan juga persamaannya dengan mukmin jadi mukmin ini memilih untuk menjadi seperti lebah, seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Dan Tuan Muhammad Abdul Jamil, ahlan wa sahlan baru bergabung pagi ini. Jelas dari PJ. Alhamdulillah Kak Nur Atirah juga dari Putrajaya semua jelas. Alhamdulillah, terima kasih Kak. Dan terima kasih Tuan Muhammad Abdul Jamil semoga bermanfaat. Kak Jasmine sumber makan wajib dijaga. Betul Kak Jasmine mengenai halal haramnya dan juga adalah mengenai kualiti dia, iaitu khasiat dia. Kalau boleh adalah makanan yang baik dan berkhasiat. Baik, kita sambung tuan-puan dan kasih sekalian. Jadi itu poin yang ke-26, persamaan antara lebah dan mukmin yang berkualiti, mukmin yang sejati tuan-puan dan kasih sekalian. Jadi mukmin dia pentingkan kualiti dirinya, maka dia berusaha untuk memperbaiki dirinya selalu. Baik, tuan-puan kasih sekalian, kita sambung pada poin yang ke-27. Tuan-puan kasih sekalian, mukmin lebah tuan-puan ada 3 keadaan dalam diri dia. 3 keadaan dalam hidup dia tuan-puan. Itu keadaan pertama adalah keadaan dia terbang dengan sayap dia. Keadaan kedua adalah keadaan dia bekerja dengan tubuh badan dia. Dia menghasilkan sesuatu. Dan yang ketiga adalah keadaan dia berehat. Ada 3 keadaan. Apa dia 3 keadaan? Satu adalah keadaan dia terbang dengan sayap dia. Yang kedua, keadaan dia bekerja, berbuat. Ingat, perbincangan kita yang lepas, lebah adalah di antara makhluk yang produktif, yang bekerja keras dan kuat. Masya Allah. Ini lebah. Dan masa sama dia ambil masa untuk berehat, tapi berehat lebah tuan-puan boleh dikatakan sangat sedikit dibandingkan dengan binatang-binatang yang lain, makhluk-makhluk Allah yang lain. Dia banyak bekerja. Sebagaimana kita bincang, masuk dalam sarang dia kembali bekerja. Dia siapkan kerja yang tak selesai lagi. Mana dinding sarang dia tak cukup lagi, dia akan betulkan. Jadi dia rehat itu sedikit. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, mukmin produktif pun mempunyai 3 keadaan. Tiga keadaan itu sentiasa dia menghasilkan sesuatu yang bermanfaat. Apa dia tuan-puan dikasih sekalian? Kata Imam Abu Talib Al-Makki, keadaan mukmin yang pertama adalah dia terbang dengan hatinya untuk dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Keadaan mukmin pun ada keadaan terbang juga, tapi bukan terbang khayal macam orang penagih dadah kan. Dia khayal juga, terbang juga dia. Fly dia katakan. Yes, mukmin pun ada fly tuan-puan. Tapi fly daripada fly dalam khusyuk.
Ya. Apa dia? Khusyuk, tuan-puan. Khusyuk yang hati ingat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang selalu ingin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Setiap dia melakukan teringat Allah Subhanahu wa taala, maka terbanglah hati dia, ya Allah, Engkau ada, Engkau perhatikan aku ya Allah. Kau menyaksikan apa yang aku kerjakan ya Allah. Maka Engkau tolong dan bantulah aku ya Allah, ya. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, terbang memang, fly, tapi fly yang positif. Fly menuju Allah Subhanahu wa taala. Hati dia, ya. Jiwa dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan keadaan kedua, tuan-puan sekalian, adalah keadaan kalau tadi mukmin, kalau lebah tadi apa? Bekerja. Dan keadaan kedua adalah mukmin itu bekerja, berbuat, ya, dengan anggota badan yang tak pernah henti. Demikian juga seorang mukmin, tuan-puan sekalian, dia berusaha untuk menghasilkan sesuatu. Ya. Kalau dia tak ada kaki, tangan pun boleh buat, ya kan? Kalau tak ada tangan, ya, mungkin dengan fikiran. Apalagi zaman sekarang, tuan-puan sekalian, kalau tak ada tangan pun boleh buat sesuatu lagi, ya kan? Bahkan sekarang ni ada artificial hand, ya kan? Yang boleh digantikan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka mukmin produktif, ya, dalam keadaan senyap, dalam keadaan bersendirian, dia produktif dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika bekerja dia adalah fokus pada kerja tersebut. Tuan-tuan, puan-puan yang kasih sekalian, ada orang, Ustaz, macam mana saya boleh ingat Allah ketika kerja? Sedang saya sibuk kan, kita fokus pada apa yang saya buat. Maka tuan-puan yang kasih sekalian, ingat Allah pada masa kerja, bagaimana tuan-puan? Dengan mengingatnya di awal dan mengingatnya di akhir. Mengingat Allah di awal dengan apa? Dengan menyebut bismillah. Ya? Mengingat Allah di akhir dengan apa? Dengan menyebut alhamdulillah. Terlupa kita di awal, ingat di tengah-tengah tu. Maka makan umpama dia kan. Itu kan kerja tu. Kita tahu kalau makan kita dah sibuk dah. Kita tak ingat apa-apa lagi dah, ya kan? Setumpah dikasih sekalian, apa kita buat? Kata Rasulullah SAW, kalau kamu lupa bismillah di awal, maka bismillah lah di tengah-tengah masa kamu ingat tu. Bismillahi awalihi wa akhirihi, ya kan? Di awalihi wa akhirihi. Dengan menyebut Allah di awal. Dan tuan-puan dikasih sekalian, dengan tuan-puan menyebut Allah di awal kerja dan di akhir kerja, dan yang ketiga adalah, tuan-puan dikasih sekalian, tuan-puan sentiasa berharap Allah Subhanahu wa taala menolong, ya, bersama dalam kerja kita. Maka itu adalah ingat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kerjakan itu adalah sesuatu yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerjaan yang baik. Maka itu adalah ingat Allah. Bukan maknanya tuan-puan yang kata semasa tuan-puan bekerja, ya, kita tahu manusia itu, kata Allah dalam surah Al-Ahzab, tuan-puan, ada satu hati je cuma. Ya. Allah tidak menjadikan pada diri seseorang itu ada dua hati. Hati kata dia perlu fokus pada sesuatu. Ya. Jadi hati yang bagaimana? Kita tahu kalau kita dah sibuk bekerja, macam saya ceramah sekarang, tuan-tuan, mana sempat nak sebut subhanallah lagi, ya kan? Mulut saya sedang bercerita, sedang berceramah, ya kan? Tetapi perbuatan saya ini adalah perbuatan yang perintah oleh Allah Subhanahu, maknanya saya ingat Allah Subhanahu wa taala. Maka ibu-ibu yang ada di rumah, ya kan? Ketika dia melakukan kerja-kerja rumah, dah sibuk dah Ustaz, ya, basuh pinggan, masak, ya, cuci baju, kemas ini, kemas itu, mana nak sebut subhanallah lagi dah, ya. Apa lagi anak masih kecil-kecil lagi, terkejar sana, terkejar sini, ya kan? Tak sempat sebut lagi. Tetapi tuan-puan, mengingat Allah ketika start itu, bermula itu, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bangun dari tidur, mula nak aktiviti, bismillahirrahmanirrahim. Habis aktiviti kita, alhamdulillah. Ingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi bekerja pun boleh ingat Allah Subhanahu wa taala dengan syarat itu tadi itu. Di awal kita ingat Allah, di akhir ingat Allah, dan perbuatan itu tidak bercanggah dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ia dinamakan sebagai
kerja yang baik. So, mukmin tuan-puan, ada keadaan dia memang terbang, tapi hati ingat Allah, iaitu terbang dengan mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kerja dia, ada masa dia aktif, ya. Ya, ingat Allah dalam semua keadaan, betul. Ya. Dan tuan-puan kasih sekalian, keadaan ketiga adalah keadaan berehat. Mukmin berehat, tuan-puan. Ada dia mengambil masa. Ya. Mukmin berehat bagaimana, tuan-puan? Dia ambil masa untuk diri dia. Masa dia untuk makan, masa untuk dia tidur, masa dia untuk qada hajat dia, ya kan? Memenuhi keperluan harian dia, keperluan keluarga dia. Ini pun adalah bahagian yang tidak dapat dilepaskan daripada seorang, dan itu dikira juga, tuan-puan dan kasih sekalian, sebagai ibadah jika dia niatkan karena Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak ada yang sia-sia bagi orang mukmin. Hidupnya sentiasa berisi dengan perkara yang bermanfaat. Ya, keadaannya semua produktif. Ya, ada orang, tuan-puan kasih sekalian, dia baru merasa produktif apabila dia pergi ke office. Tak pergi ke office dia rasa tak produktif. Salah. Awak di rumah pun boleh produktif. Ya. Sebenarnya hari-hari kita bekerja, dan saya rasa, tuan-puan kasih sekalian, tak pergi office lagi kita lagi sibuk, ya kan? Maka adalah kakak-kakak atau makcik-makcik yang lepas pencen mengadu, "Ustaz, saya ingat pencen ni saya boleh relax, Ustaz. Boleh tenang, Ustaz." Ya, ternyata lepas pencen ni lagi sibuk, dia kata. Demikianlah hakikatnya. Selagi kita di dunia ini, kita akan sentiasa sibuk, tuan-puan. Meninggal nanti baru kita akan relax, insyaAllah. Baik. Okey. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, kita akan sambung poin. Ini poin ke berapa tadi? Poin yang ke-27, iaitu mukmin itu mempunyai 3 keadaan, dan 3 keadaan tersebut sentiasa produktif, tuan-puan. Baik, tuan-puan kasih sekalian, selanjutnya adalah poin yang ke-28 sebelum kita akhiri. Ya. Mukmin produktif, tuan-puan, iaitu lebah, tuan-puan kasih sekalian. Lebah akan maaf, itu poin yang ke-28 adalah lebah ini di antara makhluk Allah yang kuat menjaga amanah, tuan-puan. Menjaga apa yang Allah dah beri kepadanya. Ya. Maka dia akan pertahankan dirinya. Dia pertahankan apa yang dia miliki. Kalau orang datang sarang dia, maka dia akan buru orang tu. Betul tak? Dan ketahuilah, tuan-puan dikasih sekalian, seorang mukmin tahu mana hak dia. Mana yang telah diamanahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan jaga elok-elok, dia akan protect, ya. Dia akan pertahankan. Jika Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepadanya harta, harta akan dijaga dengan baik. Harta akan digunakan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan siapa yang mencuri harta dia, dia akan pertahankan, dia akan jaga. Ya. Maka Rasulullah SAW mengingatkan, siapa yang mati sebab mempertahankan harta dia, dikira, tuan-puan, mati syahid. Syahid akhirat. Anggap syahid akhirat oleh Rasulullah SAW. Jadi tak sia-sia. Ada orang kata, apabila seseorang tersebut datang perompak ke rumahnya, kemudian dia pertahankan diri, dan dia jaga harta dia, meninggal dia kan? Dia kata dia mati katak, dia kata. Tidak, tuan-puan. Dalam Islam itu bukan mati katak. Itu mati bermarwah. Mati ada harga dia sendiri. Ada nilai dia. Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan sia-siakan pengorbanan itu. Dengan syarat apa dia? Dia mempertahankan hak milik dia itu. Amanah yang Allah bagi dalam bentuk harta tersebut adalah karena dia tahu ini adalah amanah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia perlu jaga, dia perlu pertahankan. Ya. Kalau insya-Allah mati dia itu bernilai. Ya. Maka orang ini di dunia memang akan dimandikan seperti mandinya orang mati biasa. Tetapi, tuan-puan, di akhirat nanti, kalau betul, tuan-puan, dia akan termasuk orang yang mendapatkan pahala syahid di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada hadis dia, tuan-puan, hadis sahih yang menjelaskan perkara ini. So, mukmin yang produktif, tuan-puan, dia tahu betul mana hak dia, mana hak
mana yang bahagian yang Allah bagi, dia akan guna elok-elok. Maka di antaranya yang Allah bagi adalah iaitu tubuh badan, ya kan? Maka dia gunakan dengan sebaik-baiknya. Bagi tangan dia jaga dengan elok. Bagi badan jaga dengan elok, ya kan? Ada harta pun akan dijaga. Nanti diamanahkan oleh Allah untuk anak dia jaga dengan baik. Anggap ini sebagai amanah Allah. Yang mana dengan amanah ini Allah akan menilai dia. Dia tahu Allah akan tengok aku jaga ke tak. Ingat tuan-puan, Allah akan pertanyakan, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin, pemegang amanah. Ada diberi amanah semua kita. Dan setiap yang memegang amanah itu, yang diberi tanggungjawab itu akan diminta pertanggungjawabannya. Semua. Suami punya amanah, isteri ada amanah, anak-anak pun ada amanah, pekerja ada amanah, ya kan? Perlu dijaga. So mukmin faham betul amanah Allah, akan jaga elok. Amanah yang paling besar apa lagi? Ada kita sebut. Siapa ingat lagi? Amanah hurriyatul ikhtiyar. Siapa ingat lagi mana dia? Apa mana amanah hurriyatul ikhtiyar, tuan-puan? Amanah itu memilih. Ingat, jaga elok-elok. Amanah Allah ni. Jangan guna amanah ini kepada yang tidak baik. Gunakanlah pada perkara-perkara yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hidup sentiasa dalam pilihan. Baik, tuan-tuan puan dikasihi sekalian. Tanpa terasa kita sudah pukul 9.32. Kita baru sempat membincangkan 28 poin. Kita ada dalam 12 poin lagi. Ya, tuan-puan dikasihi sekalian, kita tidak terburu, ya. Kita tidak terkejar oleh apa-apa pun juga. So kita cuba untuk memaksimumkan manfaat daripada pertemuan kita ini untuk memahami dengan lebih jelas lagi mengenai keistimewaan lebah, dan Allah minta kita untuk mentafakurnya. Tahuilah perbincangan kita salah satu bentuk daripada tafakur terhadap ayat Allah pada lebah ini. Mana kita gunakan untuk manfaat kehidupan kita sebagai kayu ukur bagi kita, adakah kita termasuk orang yang seperti ini, ya. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, saya nampak tuan-puan ada yang terganggu, ada gangguan. Alhamdulillah, Hatin Jamalia dia kata, ya, masya-Allah, mukmin perlu tahu hak dan tanggungjawab. Ya, betul, ya. Kak Asma Harun, ya. Tahu hak dia, yes. Ini kena jelas, mana hak kita, mana tanggungjawab kita. Nak tahu, hak kita ada. Allah bagi hak kita, kita boleh minta, Dan amanah, ya. Pemegang amanah. Amanah paling besar adalah amanah apa itu? Memilih, ya. Betul, Baik, puan dikasihi sekalian. Kak Farida, saya rasa setakat itu dulu perkongsian kita pada hari ini, ya. Terima kasih, pada hari ini kita alhamdulillah mencapai 120 lebih hari ini, ya. Ternyata Allah Subhanahu Wa Taala nampaknya lepas PKP atau lepas Ramadan kita lagi ramai, amanah hurriyatul ikhtiyar, ya, betul. Iaitu amanah untuk memilih, kebebasan untuk memilih, ya. Baik. Kak Syarifah Fatmah. Okey. Kak Syarifah Fatmah ada hari itu menyoal saya tentang zakat, dan dia menjelaskan zakat itu berkaitan dengan iaitu rumah yang dibeli yang mana harganya sekarang jatuh, ya. Tidak seperti mana dibeli sebelum ni. Arti kata rugi. Maka apakah saya perlu untuk membayar zakat? Tuan-puan dikasihi sekalian, harta yang seperti rumah, ya, ataupun tanah, dia tak ada zakat dia, melainkan apabila tuan-puan dah jual, ya. Jadi selagi harta itu masih kekal seperti itu, maka tuan-puan tak ada keluarkan zakat. Seperti rumah tuan-puan sekarang ni, kan, tuan-puan rumah mungkin ada dah juta harga dia, kan. Maka selagi tuan-puan tak jual rumah tu, maka tuan-puan tak keluar zakat. Nanti kalau dah jual rumah tersebut, dapat duit cash, bentuk duit cash, maka tunggu setahun
Ya. Ataupun kita tengok ada haul dia kan, ada haul dia dan cukup nisab tak. Dari sanalah baru tuan-puan keluarkan zakat dia. Ya. Jadi kalau pelaburan kita itu ketika kita jual rugi tapi kita gabung dengan harta kita yang lain, maknanya kita dah tersimpan harta sebanyak itu, daripada sanalah kita baru keluarkan zakat dia. Ya. Jadi seperti itu Kak Syarifah Fatmah ya. Jadi rugi-rugi sekarang itu cerita yang kita tak tahu lagi. Melainkan apabila kita betul-betul jual, barulah kita akan fixed asset tidak kena zakat. Yes, correct. Datin Jamaliyah fixed asset tak ada zakat dia. Melainkan kalau tuan-puan kasih sekalian ada emas. Ini kecuali emas. Emas tuan-puan kasih ada emas pakai, ada emas simpan. Itu berbeza. Emas simpan itu macam duit cash. Ya. Tuan-puan kena keluar zakat dia. Tetapi kalau tuan-puan pakai, maka dia tak keluar zakat. Kalau macam tu Ustaz, saya akan pakai sampai ke lengan Ustaz. Sebab banyak sangat emas dia kan. Macam mami jarum kan. Dia pakai emas sampai. Sebab apa? Dia takut keluar zakat. Ini bakhil bin kedekut nama dia kan. Dah awak simpan banyak-banyak kan. Tak nak keluar zakat. Ini akan dibakar oleh Allah di api neraka nanti. Wa ya'udzubillah min zalik. Okey, Kak Syarifah Fatmah, faham ya? Terima kasih. Sama-sama Kak Baik, tuan-puan kasih sekalian. Jadi demikian dahulu perkongsian kita pada kali ini yang baik dan benar. Kalau tuan-puan ada soalan tuan-puan boleh kemukakan. Mana yang saya boleh jawab direct, saya akan cuba jawab direct. Mana yang saya tak pasti, saya perlukan rujukan, saya akan merujuk terlebih dahulu. Saya mohon maaf apabila sekiranya ada kesalahan nanti. Terima kasih Ustaz kerana terus mengimarahkan. Okey, bila disewa kenakan Ustaz? Yes. Bila disewakan rumah tersebut dikenakan berdasarkan kepada income yang kita dapat daripada sewa tersebut. Betul. Berbeza dengan apabila kita biarkan dia saja dia akan mengendap Kak Hafizah terasa macam Ustaz mengajar di depan Surau Taman Ihsan. Alhamdulillah. Ya. Kak Asma Umar, Mami Jarum. Kan Mami Jarum dia sampai ke lengan kan. Tengok cerita Mami Jarum Alhamdulillah. Kakanda saya Dania Sulaiman, alhamdulillah, terima kasih sama-sama ya. InsyaAllah jumpa pada pertemuan selanjutnya insyaAllah ya. Okey. Ustaz, white gold macam mana Ustaz? White gold. Okey, saya tahu jawapannya tapi saya akan make sure jawapannya pada pertemuan akan datang ya. Tungkuti Muhammad Jamil Saya akan bincang pada selanjutnya Kak Syida, alhamdulillah sentiasa dalam majlis zikrullah. Alhamdulillah ya. Tuan Muhammad Abdul Jamil, jongkong emas kena zakat. Ya, betul. Jongkong emas kena zakat tak boleh nak pakai Nak pakai kat mana nak masuk dalam poket. Nanti orang potong poket kita baik. Dia kena zakat, betul. Tuan Muhammad Jamil Kak Tasmiati, terima kasih sama-sama Jadi demikian saja perkongsian kita pada hari ini yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Soalan untuk tungguti nanti saya ke IV, saya akan jawab pada pertemuan akan datang insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, iaitu Kak Intan ada mengingatkan tuan-puan dan kasih sekalian, saya ada buat program baru tetapi dalam Facebook saya Facebook Firdaus Sulaiman membuat program baru iaitu malam pukul 10 iaitu bedah buku. Saya ada banyak buku di sekeliling saya. Saya sambil membaca, saya baca terlebih dahulu, nanti saya akan kongsikan dalam masa yang ringkas dalam setengah jam atau 1 jam Okey, ada orang beli ekstra rumah untuk investment. Okey, boleh? Kak Kasama, ada orang beli ekstra rumah untuk investment untuk investment kalau sekiranya
daripada investment tersebut tak dijual lagi, maka dia tak kena lagi Ha. Kecuali kalau dia sewakan sewakan nanti tu kena lagi Ha. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian. Mumtaz Jidan, Anti Junaida. Masya-Allah Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan semua ini, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua Baik, insya-Allah kalau tuan-puan ada masa malam pukul 10, ini sambil-sambil kita menunggu mengantuk tidur tuan-puan saya buat iaitu baca review buku ini kira macam storytelling lah bagi tuan-puan iaitu bacaan sebelum tidur. Cuma tuan-puan dengar daripada saya. InsyaAllah semalam saya dah mulai. Mudah-mudahan malam nanti saya akan dapat bersama kembali untuk mengisinya insyaAllah. Baik, sekali lagi aku terima kasih pada semua. Jazakumullah khairan kathiran. Kalau apa yang mau kita akan jumpa lagi. Malam nanti saya ada live dalam Facebook saya. Dan nanti hari Jumaat jangan lupa hari Jumaat. So kita break satu hari Jumaat kita akan sambung tadabbur kita ini insyaAllah. Baik, ila liqa, ma'assalamah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.